Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Video kali ini saya akan buatkan jawapan untuk handout Practices Road to A Plus Physics Subtopic 4.4 gas laws. Okay, so ini adalah jawapan untuk structure. So, please read the questions carefully. Diagram 21 shows air bubbles produced by an air pump in an aquarium Fit with fresh water. Explain why the volume of air bubble increases as it moves towards the surface. Ha, jadi ada dua poin yang penting. Volume of air bubbles increases as it moves towards the surface. Jadi kita pun tengok air bubble. Okey, air bubbles ketika kedalaman yang uh, dalam, volume dia adalah lebih rendah jika dibandingkan ketika air bubbles tu menghampiri permukaan. Ha, jadi, bila menghampiri permukaan, volume of air bubbles is increasing. Okay. Jadi, sebab apa volume air bubbles tu bertambah? Ha, jadi, kita kena tahu ini melibatkan relationship antara apa dengan apa. Okay. So, bila kita belajar, menjawab soalan yang related to gas law, kita kena recall ketiga-tiga gas law yang kita telah belajar. So, cara nak recall pressure, volume and temperature. Okay, so apa yang berubah adalah volume. Mula-mula volume rendah, bila dia hampir ke permukaan, volume bertambah. Jadi, volume jadi apa yang menyebabkan volume itu berubah? Cuba kita tengok adakah sebab temperature? Okey, so nak tahu ada relate ada kaitan ke tak temperature tu dengan soalan ni, kita tengok. Dalam ayat ni langsung tidak ada sebut tentang sumber haba. Dan dalam gambar rajah pun tidak ada simbol api ke matahari ke tak ada ataupun bekalan habu daripada elektrik ke tak ada. Ha, dia, yang ada adalah air pump sahaja. Ha, itu bukan fungsi untuk memanas. Okey, so jadi temperature tak ada kaitan. Okey. So apa kaitan dia? Dekat kaitannya adalah pressure. Okey, ketika uh, dalam tekanan air adalah lebih tinggi. Okey. So at the deeper level of water, pressure is higher. Bila awak masuk dalam air tekanan awak akan lebih tinggi berbanding dengan baru masuk air di permukaan tekanan akan berkurang Okay, so obviously relationship antara pressure and volume so kalau pressure dengan volume dia relationship dia adalah inversely proportional uh, so semakin bertambah pressure volume semakin berkurang ha, mana bukti dia? semakin dalam kedudukan bubble ini tekan, volume dia semakin rendah. Ha, jadi volume rendah ketika kedalaman yang tinggi. Kedalaman yang tinggi ada pressure yang tinggi. Volume pula rendah. Ha, so relationship dia adalah inversely proportional. Jadi bila dia melibatkan pressure dengan volume dia adalah law apa? Okay, so, Boy's Law. Kena aja betul-betul. Okay, so this is Boy's Law. Okay, so kita pun dah recall dan it, that is the main uh, point yang kita kena recall. Jadi, kita pun boleh dah nak jawab soalan yang pertama. Explain why the volume of air bubble increases as it moves toward the surface. Ha, sebab apa volume bertambah? Sebab pressure dia berkurang. Okey. Tapi kalau kita jawab itu saja, adakah memadai untuk 2 markah? Ah, ha, so kena tengok. Satu soalan 2 markah. So kalau awak jawab sebab pressure dia berkurang sahaja, baru 1 point. Haa, jadi maksudnya kita kena elaborate lagi. Haa, so explain. So, kita kena state dulu uh, reason dia. Okay, so volume bertambah disebabkan oleh pressure decreases. So, pressure at the surface of water is Smaller. Okey. Ini baru satu point. So awak akan dapat satu markah. Jadi sedangkan soalan ni memberikan awak dua markah. So awak kena tambah lagi satu point. Jadi nak cakap apa? Awak pun explain lah relationship ni antara pressure dengan volume. Okey. So awak pun cakap. Pressure. Is inversely proportional with volume. But ok catch your inverse little inversely proportional with volume. Betul ke ayat macam tu? Ha. Siapa yang mempengaruhi siapa sebenarnya? Okay. Pressure lah yang akan mempengaruhi volume kan? Okay, so awak pun kena cakap lah. Volume is inversely proportional proportional with pressure. Okay. Macam tu. Poin yang pertama awak kena cakap kenapa volume dekat permukaan tu lebih ber, uh, lebih besar. Ha, sebab pressure dia lebih kecil. Kenapa? Benda tu berlaku. Kenapa awak cakap macam tu? Sebab volume ni berkadar sonsang dengan pressure. Okay. so, um, awak pun akan dapat dua markah. Next question. Name the physics law involved. Okay. Dia nak law. So, jawapan dia mesti law. so, apabila situasi tu melibatkan relationship antara pressure dan volume, maknanya dia adalah Boys, law. Ejaan kena jaga. S D O Y L E -S, -P -O -V S S L A W. Next question What is the change in the volume of an air bubble at level R when the fresh water is replaced by seawater at of higher density? Okay, so decatur at R. Mana R. Okay, so any R. Ha, dekat point R tu, apa berlaku kepada volume sekiranya air fresh water ni ditukarkan dengan sea water. Sea water of higher density. Ketumpatan air laut yang lebih tinggi. Jadi, apa berlaku kepada volume dia? okey So, air laut ni ketumpatan dia lebih tinggi bermakna pad uh, berbanding kalau apabila ketumpatan tinggi tekanan dia akan lebih tinggi maksudnya dekat point R kalau guna fresh water volume dia pesani contoh eh tapi bila kita guna sea water yang mempunyai ketumpatan yang lebih tinggi dekat poin yang sama tu volume dia akan lebih kecil sebab apa? Sebab pressure dia lebih tinggi. Uh, okay. So, ini adalah untuk fresh water. Tekanan dekat point R untuk fresh water tu adalah lebih rendah berbanding tekanan untuk sea water. Tekanan sea water lebih tinggi. Walaupun point yang sama. Sebab apa? Sebab dia uh, bergantung kepada ketumpatan liquid tu. Okay. Jadi bila pressure berkurang, volume akan bertambah. Okay. Ha, kalau guna sea water, pressure dia tinggi walaupun dekat yang sama. So, V akan berkurang. Okay. Jadi soalan tanya, volume kan? Ha, jadi volume dia adalah berkurang kalau guna sea water. So, awak pun jawablah decreases. Okay, untuk soalan structure, kita boleh tulis jawapan terus maksudnya tak perlu saling balik the volume of air bubble at level R will decrease sebab apa? sebab soalan ni kita jawab di bawah soalan maksudnya pemeriksa tu uh, boleh nampak soalan dan boleh nampak jawapan tetapi kalau soalan essay soalan essay soalan dalam kertas soalan jawapan kita jawab dalam full sketch paper kan ha, jadi kalau soalan essay ni kita kena jawab dengan ayat yang lengkap ha, Okay tak boleh nak tulis je point. Okay, itu beza bahagian struktur dan essay. Okay, next question. An air bubble of volume 4 cm cube is released by an air pump at a depth of 0.8 meter. Okay, calculate the volume of the air bubble when it reaches the surface of the water. So, bila soalan calculation, kita pun kena tulis. Kita dah tahu dia adalah uh, Boyle's Law. Okay. Dan ada sebelum selepas. Uh, sebelum pada kedalaman 0.8 meter. Selepas adalah ketika berada di surface of water. Berapa volume dia? Okay. Jadi, kita pun kena buatlah relation macam ni. P1, V1 equal to P2, V2. So, one represent situation before sebelum iaitu pada situasi awal number two um, adalah untuk situasi yang baru daripada dalam ke permukaan jadi baru tu number dua tu adalah di bahagian permukaan ok lepas tu ada info tambahan dalam soalan assume that the atmospheric pressure is 10 meter water 10 meter water Atmospheric pressure. Okay, so bolehlah mula menjawab. P 1 merujuk kepada pressure awal. Pressure awal adalah ketika kedalaman 0.8 meter. Okay, ni air. Okay, ni air. This is uh, air. Udara lah. Atmosphere lah. Atmosphere. Dalam air dia berada pada kedalaman 0.8 meter. Okey itu tekanan air dan atmosphere, atmospheric pressure dekat atmosfer ni kita dah ada atmospheric pressure dan atmospheric pressure tu adalah 10 meter air. So the total pressure adalah 10 tambah 0.8. So P1 tu adalah 10 Tambah 0.8. Ha, dan ketika kedalaman 0.8 meter, volume dia adalah 4 cm3. 4. Sama dengan pressure yang kedua. Pressure yang kedua bila? Ketika surface of the water. Surface of water maksudnya dia duduk dekat permukaan ni. Maksudnya dia hanya ada atmospheric pressure. Okay. So only atmospheric pressure yang bertindak untuk P2. Ha, dia tak ada dalam air kan sebab dia berada pada surface of water. So pressure untuk yang kedua adalah hanya 10 lah. Atmospheric pressure saja. And soalan tanya volume. So the unknown is volume. Okay, so kita pun guna calculator. Okay, so take out your calculator. Cuba kira 10.8 darab 4. Kita akan dapat 43.2 sama dengan 10 V. So, untuk cari V, kita kena alihlah 43.2 bahagi 10. And then, finally, kita akan dapat V sama dengan 4.2 tiga dua. Unit apa? Unit ni lah. Sebab kita tak tukar kan. volume unit ni. CM kuasa tiga. Okay. So kita pun dapatlah tiga markah. Markah yang pertama adalah. Um, mungkin dekat formula. And then substitution. And answer with correct unit. Okey, ataupun um, dekat formula dia tak bagi markah tapi dia bagi dekat substitution jawapan dan unit. Uh, Okey. Kalau jawapan, kalau dia bagi dua markah kita akan ambil dekat substitution and jawapan berserta unit. Okey. So, settle soalan nombor 21. And now, we go to question 22. Okay, read the question carefully. And highlight the important information given. Diagram 22.1 and diagram 22.2 show trap air into identical capillary tube heated with different quantity of heat. Both stoves are turned off after 10 minutes. Okay, so uh, identical capillary heated with different, different, different quantity of heat. Okay, different quantity of heat maksudnya ada perbezaan temperature. Okay, uh, so macam biasalah kita pun lukis segitiga, segitiga PVT. Okay. So different quantity of heat maksudnya different temperature. Nah, ha, so apa yang berubah pula pressure ke volume? Kita tengok dalam soalan. So kita tengok diagram 22.1 and diagram 22.2. ketika a uh, okey dia tunjuk jarum ni nak tunjuk apa ni uh, bekalan tenaga haba lah yang ni dekat sini yang ni dekat sini so maksimum uh, tenaga haba yang dibekalkan dalam gambar rajah 22.2 okey cuba kita tengok apa yang berbeza dalam a uh, capillary ni iaitu track air trap air. Yang ni banyak ni je trap air. Manakala untuk diagram 22.2, trap air dia banyak ini. Ha, jadi, apa yang berbeza ni? Yang ni banyak ni, yang ni banyak ni. Okey, so dalam test tube ni, adanya udara yang terperangkap. Jadi yang ni Isi padu dia lebih besar daripada isi padu yang ini. Ha, so apa yang berubah adalah volume. So kalau temperature berubah, volume berubah, maksudnya dia adalah Charles Law. Okay, so this is how to spell Charles Law. S after S. Okay. So Charles' law adalah V1 T1 equal to V2 T2 and relationship dia V over T means that as the temperature increases, volume will increase. Ah uh, maksudnya volume is directly proportional with temperature. Okay. So itulah. Uh, pentingnya kita dapat identify important information and how to interpret the diagram given. Okay, so kita akan dapat terus bila kita baca soalan. And then uh, kita go through dulu semua soalan dulu. Okay, A state the transformation of energy involved. B Disuruh compare the length of air trap, compare the heat supply, compare the reading of the thermometer, state the relationship between the heat supply and temperature, uh, state the relationship between the volume and temperature. Uh, nampak tak? Dalam soalan pun kita pun dapat disuruh kita state the relationship between volume and temperature. Jadi bila kita tengok balik dekat triangle kita ni dia suruh kita state the relationship between volume and temperature. So mak bila volume and temperature ianya adalah Charles law. Ha kalaulah kita tak dapat nak interpret informasi yang terdapat dalam soalan dan dalam gambar rajah kita boleh baca kesemua dulu soalan-soalan di bawah. Ha, jangan sibuk nak jawab dulu. Kita boleh go through every questions given. Untuk kita dapatkan idea apa yang dia nak tanya sebenarnya, dia nak fokuskan ke bahagian yang mana. Okey. Sebab kadang-kadang dalam gambar rajah tu ada informasi yang confusing ataupun trick, uh, tricky questions dia panggil. Okey. So uh, boleh dah lah nak jawab sebab confirm. Cara kita interpret gambar rajah tadi kita kata ini, ini adalah gas law, Charles law dan bila kita go through every questions dekat bawah tu pun memang nak kaji relationship antara volume dan temperature. So, memang soheh itu adalah charge law. Ok, barulah kita boleh jawab soalan. State the transformation of energy involved. Jadi, energy apa yang involved ni? Okey. Jadi, stove electric stove. Okay. Electric stove maksudnya kita ada electric energy. Apa fungsi electric stove ni? To provide temperature. To provide heat lah. Kan? Untuk bekalkan tenaga haba lah. Okay. So, jawapan dia adalah daripada electrical energy to the energy uh, <coughs> macam rice cooker lah kita on switch uh, rice cooker tu pun akan panas so guna tenaga elektrik dulu untuk ditukarkan ke dalam tenaga <coughs> tenaga haba uh, sorry Okay, so next question based on diagram 22.1 and 22.2 Compare the length of a track. Okay, so kita compare the length of a track. Jadi, the length of a track. Tengoklah, yang ni panjang ni je. Ha, yang ni lagi panjang kan. So, bila soalan comparison, cara nak jawab dia adalah, the length of at right in diagram 2.2.1 is greater a eh, is smaller kan panjang dia adalah smaller smaller than tak payah ulang baliklah ah ha, tulis je dan diagram 22.2 Soalan yang kedua Compare the heat supplied by the electric stove Tengok heat supplied Kalau gambar rajah 22.1 Dia hanya dekat sini je Minimum Sini kan So berbanding dengan 22.2 Minimum sampai ke max ni So lagi lagi banyaklah dia pusing tombol tu kan. Ha, so jawapan dia adalah heat supply in diagram 22.1 is smaller than diagram 22.2 Okay, kalau awak nak cakap 22.2 is bigger than 22.1 pun boleh okay. Lepas tu kalau awak nak tukar perkataan smaller dengan perkataan yang seerti selainnya boleh juga Contoh, apa lagi perkataan seerti? less than okay. heat supply in diagram 22.1 is less than diagram 22.2 boleh juga okay? jadi uh, asalkan masuk dia sama smaller less than kalau soalan B1 tu the line of attract in diagram 22.1 is shorter boleh juga okay? ikut situasi lah kalau ukuran shorter ataupun smaller. Kalau untuk perbezaan macam uh, nombor 2, B2 tu uh, smaller ataupun less than. Okay. Ikut keadaan. Serti boleh. Memang boleh diterima. Okay. Tapi pilihlah perkataan yang lebih uh, sesuai dengan situasi. Nak, nak guna smaller-smaller pun yang ni pun smaller kan? Yang ni pun smaller. So, maksudnya kita bukan nak uji bahasa pun. Kita nak uji kefahaman. So, bila awak boleh jawab tu, okeylah. lah. Okay, so B3, compare the reading of the thermometer. So, pergi balik tengok dekat gambar rajah. Thermometer dalam gambar rajah 2.2 perpuluhan per per 1. Bacaan dia dekat sini. 2.2 2, 2, bacaan dia lagi tinggi. So, 22.1 is smaller lah kan. Okay, so reading of the thermometer in diagram 22.1 is smaller than 22.2. Okay, Next, state the relationship between the heat supply and temperature. Okay, heat supply dalam gambar ajar 22.1 tu lebih rendah. Dan temperature dia pun lebih rendah. Jadi, kita pun cakap lah. The smaller the heat supply, the smaller the temperature. Kalau nak jawab, the greater the heat supply, the greater the temperature pun boleh. Jadi kalau nak cakap smaller, smaller. Kalau greater, greater. And next, state the relationship between the volume of a trap and the temperature. Okay. Temperature dalam gambar rajah 22.1 adalah lebih rendah dan volume dia pun kecil. So, kita pun buatlah ayat relationship. Ayat relationship ni dia macam ayat hypothesis lah. Okay, so the... Ah ha, cuma nak sebut volume dulu ke temperature? Aa, yang ni awak kena tahu siapa yang mempengaruhi siapa. Adakah volume yang akan mempengaruhi temperature ataupun temperature yang akan mempengaruhi volume. Aa, so, mestilah temperature yang akan mempengaruhi volume. Disebabkan temperature tu rendah lah. Volume of air trap tu kecil. Aa, maksudnya bukan volume tu... Uh, volume of air trap yang sedikit tu akan menyebabkan temperature tu rendah uh, bukan. Dia, temperature tu yang akan mempengaruhi volume jadi jawapan kita mesti mention temperature dulu uh, walaupun soalan sebut volume dulu baru temperature tapi kita kena jawab ikut konsep yang betul konsep yang betul ni adalah temperature tu yang akan mempengaruhi volume so jawapan kita kena mention temperature dulu the smaller the temperature the smaller the volume of air trap jadi kalau awak jawab the smaller the volume of air trap the smaller the temperature salah sebab itu konsep dia salah. Ha, jadi awak kena jawab mengikut konsep yang betul. The smaller the temperature, the smaller the volume of air trap. Ha, sebab volume tu bergantung kepada temperature. Temperature tu yang akan mempengaruhi volume of air trap. Okay, so itu adalah teknik menjawab. Okay, next question. Based on the kinetic theory, explain the reason for your answer in B4. In B5. Ha, soalan ni. Kenapa awak jawab macam tu? Kena jawab based on kinetic theory. Okey, jadi kinetic theory ni cakap pasal apa? Okey. So, di antara relationship antara temperature and volume. So, kita kena jawab uh, kinetic theory on temperature and volume so jawaban here when the temperature increase kinetic energy of molecules increase Bila kinetic energy of molecules increase dia akan bergerak dengan lebih laju so bergerak dengan lebih laju it will cause the distance between molecules increases jadi inilah yang menyebabkan volume air trap dalam test tube tu semakin bertambah. Sebab temperature bertambah, kinetic energy pun bertambah. Bila kinetic energy bertambah, jarak antara molekul tu akan bertambah. Jadi bila jarak dia bertambah, dia akan makan ruang yang lebih besar. Sebab itulah dia berjaya menambahkan volume dia. Okay? Ha, so itu adalah kinetic theory On volume. Okay. Jadi awak kena cerita. Awak kena sebut pasal temperature dulu. Apa kesan temperature tu kepada kinetic energy. Ha, so bila kinetic energy uh, bertambah apa berlaku pada jarak dia. Ha, dan jarak tu lah yang akan menyebabkan pertambahan kepada volume. Last question. Name the law involved. Ha, law kan. Tadi kita pun dah dapat identify relationship antara volume dan temperature adalah Charles law. Okey, so kita dah tahu dah Charles law. Yang tinggal hanyalah kena tulis dengan ejaan yang betul. So Charles law. C H A R L E S S P R O S T O F i L A W. Mesti kena betul. Apostofi selepas S untuk Charles law. So we are done number 22. So sekarang kita pergi kepada nombor 23. Diagram 51 shows a pressure cooker used to cook meat. What is the function of the safety valve? Soalan dia. Kita go through one by one soalan. Mana safety valve? Okay, ni. Okay. So kita pergi soalan B. When the water is heated at a high temperature, the pressure Ah, dia sebut temperature, dia sebut pressure. Law apa? Lukis lagi sekali lah. Pressure, volume, temperature. Soalan ada sebut perkataan temperature and pressure. Temperature and pressure. So relationship uh, law yang melibatkan pressure and temperature adalah law apa? Iaitu G Luzat uh, Luzat How to spell Luzat? L U W -S, S Law Spelling kena jaga Kalau W S kena tulis W S Hmm, okay, so kita dah dapat law daripada soalan state the gas law involved ha, ah ada what happened to the boiling point of water when the pressure of air inside the pressure cooker increase okay the air pressure inside the pressure cooker okay so kita pun itu adalah antara teknik nak jawab baca soalan dengan dengan teliti tengok gambar rajah lepas tu go through every questions yang ada dalam nombor tu Okey, nombor 23, baca semua soalan dalam tu. Kita akan dapat idea keseluruhan soalan. Lepas tu, kita pun pergilah soalan uh, pertama iaitu A, what is the function of the safety valve? Safety valve. Apa kegunaan safety valve? Okay, so safety valve ni adalah function dia is to give warning when pressure in the pressure cooker excessive To avoid explosion. Ha. Dalam pressure cooker ni, kita perlukan safety valve untuk bagi warning sebab pressure tu akan bertambah from time to time. Nama pun pressure cooker kan? Okay, so, itu adalah function safety valve. Ha. Dalam pressure cooker ni, kadang-kadang Uh, dia selain daripada safety valve, dia ada release valve dalam gambar rajah ni, dia tidak label release valve, jadi function release valve ni adalah to release the excessive excessive pressure from pressure cooker Okay. Hmm. So next question, when the water is heat at a high temperature, the pressure of air uh, inside the pressure cooker increase. Explain why. Okay, so awak pun kena explain when temperature increase, apa berlaku apabila temperature bertambah? Dia ada label steam kan? Jadi apabila suhu makin bertambah, steam ni akan makin bertambah. Jadi udara tu semakin bertambah. Okay, so awak pun kena cakap the rate of evaporation increase. So bila the rate of vaporization increase vaporization tu daripada liquid ke gas jadi bila evaporation tu bertambah so maksudnya amount of molecules of steam akan bertambah amount of molecules of steam increase Okay, jadi suhu bertambah lebih banyaklah steam akan dihasilkan dan steam tu adalah partikel-partikel udara so makin banyak partikel udara Okay, so uh, lagi poin yang kita boleh bagi adalah Uh, steam ni um, adalah partikel udara yang mempunyai kinetic energy yang sangat tinggi sebab dia panas kan, temperature increase so um, kinetic energy of steam molecule is higher. So, bila energy, kinetic energy dia higher, okay, sepadam yang ni. Dia akan bergerak dengan sangat random. So, frekuensi bila dia bergerak dengan sangat laju, dia akan menyebabkan frekuensi of collision Between the molecule and the wall of uh, pressure cooker lah, okay? The wall of pressure cooker increase. So, the pressure pun akan bertambah. Tekanan ni akan bertambah kalau kadar pelanggaran antara molekul-molekul udara dengan dinding container tu bertambah. Jadi, semakin banyak pelanggaran antara molekul and the wall of the container, container sekarang ni adalah pressure cooker lah, tekanan tu akan bertambah. Hmm, jadi, cukup. Um, di situ. Jadi antara point dia adalah the rate of vaporization bertambah di mana akan menyebabkan amount of molecules bertambah. Okey. Lepas tu kinetic energy akan bertambah. Bila kinetic energy bertambah, frekuensi pun akan bertambah. Frekuensi apa? Frekuensi collision between molecule and the contact the wall of the pressure cooker. Ha, so ada 4 point. Sekejap, markah dia 2. Ha, jadi uh, maksimum lah 4 jawapan tu kan. Ha, jadi pilih. Tapi seharap se sebabnya tulis semua menunjukkan kita faham konsep di sebalik pressure law ni ataupun gelozet law ni okey Ha, soalan seterusnya, state the law, gas law involved. Ha, kita pun dah dah kenal pasti soalan ni nak melibatkan relationship antara pressure and temperature. So, tulis je lah law apa, iaitu Gay-Lussac law. And question C. What happened to the boiling point of water when the pressure of air inside the pressure cooker increased? What happened to the boiling point of water when the pressure of air inside the pressure cooker increased? Boiling point of water ni berapa? Boiling point of water adalah 100°C. Okey, adakah boiling point of water ni akan berubah kalau pressure berubah? Okey, boiling point of water tidak akan berubah. So, does not change lah jawapan dia. Apa yang berubah adalah kalau pressure makin tinggi masa yang diambil untuk mencapai boiling point tu yang lebih cepat. Okey, bukan boiling point of water tu akan berkurang ataupun bertambah. Ha, okey, boiling point of water is 100 degree Celsius. Tak kira situasi macam mana, air akan mendidih apabila 100 darjah Celsius. Sekiranya uh, pemanasan tu dilakukan di permukaan bumi lah. Okay, di tanah rata so, last question the air pressure inside the pressure cooker is so, dia bagi pressure at the temperature 28 degree Celsius so, kita pun keluarkan maklumat pressure pertama adalah 1 darab 10 kuasa 5 pascal temperature 28 darjah Celsius. Okey. Yang ni awak kena hati-hati. Kena ingat apa yang saya cakap dalam kelas. Apabila soalan tu melibatkan gas law, pastikan temperature kena tukar kepada Kelvin. Macam mana nak tukar pada Kelvin? Degree Celsius kena tambah dengan 273. Okay, so, temperature yang pertama adalah 28 tambah 27 3 Jadi berapa? 301 Kelvin. Okey, so siap untuk P1G1. P1. Soalan dia calculate the air pressure inside the pressure cooker when the temperature of water is 100 20 degree Celsius. So, soalan dia tanya berapa pressure yang kedua kalau temperature yang kedua adalah 120 darjah Celsius. Tapi, kena ingat temperature mesti tukar pada Kelvin untuk gas law. So, tambah 273. So, kita akan dapat 120 tambah 273 kita akan dapat 393 Kelvin. So apa formula dia? Formula dia kena ingat balik segi tiga ni. Ha, pressure, volume, temperature. So P duduk atas, T duduk bawah kan? Ha, so jadi ginilah. Nah, ni kena ingat betul-betul. So, formula dia adalah P1 over T1 equal to P2 over T2. So, substitute lah nilai yang kita dah dapatkan daripada soalan ke dalam formula. P1 adalah 1 darab 10 kuasa 5. T1 adalah 301. Sama dengan P2. Kita tak tahu. Itu soalan tanya bahagi dengan t2 393 so dapatlah p2 p2 sama dengan 100, 1 darab 10 kuasa 5 bagi 301 darab 393 Kita akan dapat 1, 3, 0, 5, 6, 4, 7, 8, 4. Ok. Unit dia PA. Kalau awak nak tukar dalam bentuk prefix, 1.3 darab, 1.31 lah. Okay. Kita bundarkan darab 10 kuasa, 1, 2, 3, 4, 5. Darab 10 kuasa, 5 pascal. Ok, so kena ada. Untuk soalan pressure ni kita kena ada dua titik perpuluhan ha, dan lebih. Okey, so saya ambil tiga lah. Kalau awak nak buat jawapan ni, ambil dua titik perpuluhan ataupun tiga. Kalau nak tukar dalam prefix pun, ambil dua perpuluhan. So, maksudnya kalau awak nak buat 1.3 pun boleh, 1.31 pun boleh. Ha, tapi mesti ada dua titik perpuluhan untuk uh, pressure. Ha, jadi, nak tinggal jawapan macam ni pun boleh. Nak tukar ke dalam bentuk prefix pun boleh. Kecuali soalan tu wajibkan kita tukar dalam bentuk prefix. Okay, so that's all untuk soalan structure. Okay, I hope semua pelajar dapat um, menyemak jawapan yang telah awak buat. Dan kalau ada kesalahan, tengok macam mana. Uh, dan dalam video ni saya ada kongsikan tips macam mana untuk dapatkan idea Soalan tu nak relate dengan topik yang mana, dengan law apa. Okay. Jadi, that's all for today. Um, Sederhanakan kamu dapat faham, dapat jawab, dapat ilmu yang saya nak kongsikan ini. Apa yang baik tu datang daripada Allah SWT, apa yang kurang adalah daripada diri saya lah. Ha, dan kita perlu sentiasa berusaha untuk jadi lebih baik. Ha, begitu juga pelajar stay safe and good luck okay. selamat menonton dan buat latihan okay, that's all, terima kasih